Okey, hai. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, hari ini anda bersama dengan saya, Ummi Salima dalam live ataupun program uh, Bedah Buku. Untuk makluman semua, program Bedah Buku ini merupakan uh, siri yang terakhir. Jadi, jangan lepaskan peluang. Okey, kita akan share, kita like, komen. Kalau tak faham ke apa nak tanya soalan, boleh komen. Dan share bagi ramai-ramai masuk ke dalam live kita dan kita hit view bagi ramai. Okey, bersama dengan saya panel hebat di mana saya akan mengucapkan ribuan terima kasih kerana uh, sudi meluangkan masa bersama-sama dengan kita untuk hari ini. Okey, uh, jemput Mama Haikal Luqman bin Zulkifli ataupun lebih dikenali sebagai Haikal Lu eh uh, Haikal Zulkifli. Okey, silakan. Okay. okay. Alright. Okay. Hi, hi Kazuki Free. Ah, uh, hi, hi Salima. Okay. Okay. Ah, uh, dan untuk makluman semua, bukan saya tak nak panggil encik ke apa, tapi sebabkan uh, perbezaan uh, umur kita orang lebih kurang saja dan uh, Haika sendiri cakap kita boleh gelar Haika dan Salima. Macam tu kan Haikal? Ah, uh, betul betul. Ya. Yeah. Okay. Uh, untuk buku yang akan dikupas pada hari ini iaitu Menumpang Teduh Pohon Akasia. Somaliland bukan Somalia. Betul kan? Betul. ah ya yeah, betul. Okay. Uh, suka untuk saya katakan di sini untuk saya petikkan yang buku tersebut bukanlah buku daripada Haikal sendiri tetapi uh. merupakan buku daripada mentor Haikal. Boleh Haikal uh, berikan sedikit, introduce lah diri Haikal dahulu sebelum kita mulakan uh, kupasan untuk tajuk uh, program bedah buku kita ini. Alright, baik. Okey, baik. Bismillah. Uh, Assalamualaikum. Uh, selamat pagi. Terima kasih kepada kiranya moderator kita lah pagi ni. Uh, kiranya Umi Salima. Terima kasih banyak-banyak. Uh, kan? Mungkin uh, uh, dan terima kasih juga kepada sahabat-sahabat atau rakan-rakan daripada UMK yang sudi jemput dan yang sudi juga maksudnya uh, mengadakan uh, satu program yang baik. Saya kiranya program bedah buku ni adalah program yang baik untuk mencanai intelektual dalam kalangan mahasiswa lah yang paling penting. Right? Jadi uh, serba sedikit uh, tentang diri saya telah diperkenalkan pun oleh uh, Umi tadi sebentar tadi. Jadi saya rasa saya ni jenis orang yang malu untuk memperkenalkan diri saya sebab saya bukanlah uh, kiranya bukanlah figura awam yang bukanlah figura awam yang maksudnya yang dikenali ataupun uh, maksudnya orang yang dikenalilah. Tapi cuma kita hanya instan biasa lah yang maksudnya yang masih belajar yang masih juga cuba untuk membina diri kita bukan saja dengan pembacaan, bukan saja dengan menulis buku, bukan sahaja dengan uh, latihan ataupun kepimpinan dan sebagainya. Cumanya kita ni banyak uh, kita banyak belajar daripada orang dan uh, antara-antara lebih uh, perkara mudah untuk kita belajar daripada orang adalah belajar daripada buku buku yang ditulis oleh orang-orang yang kita rasakan elok dalam tulisannya ataupun uh, orang cakap cantik dalam bahasanya uh, begitu. Right? Kiranya nama saya tadi dip telah diperkenalkan uh, nama saya Muhammad Haikal Luqman bin Zulkifli boleh panggil saya Haikal. Jangan panggil saya Zulkifli sebab itu nama ayah saya Okey. <laughs> okay. Right? Boleh panggil saya Luqman pun boleh tak ada masalah uh, dan saya Uh, uh, saya adalah uh, graduan sarjana muda dalam sistem elektromekanikal uh, daripada UNIKL Malaysia France Institute Bangi dan saya grad tahun lepas uh, uh, bulan Oktober 2019 dan sekarang bekerja sebagai uh, bekerja sebagai pegawai latihan dan perhubungan awam di Cilandio di Seremban 2 uh, kiranya lebih mudah kalau saya panggil kerja saya ni sebagai seorang filantropis right? Ha, itu serba sedikit perkenaan tentang diri saya. InsyaAllah. Okey, terima kasih Haikal di atas perkenalan, sedikit perkenalan perkongsian mengenai diri beliau sebentar tadi. Okey Haikal, dikabarkan memang buku ini bukan, bukan uh, buku daripada Haikal sendiri dan buku ini Betul. merupakan buku mentor Haikal. Uh, bagaimanakah penghasilan buku ini sekiranya haika tahu serba sedikit tentang proses penghasilan buku uh, ini dijalankan. Alright. Uh, buku ini sebenarnya adalah hasil tulisan daripada kalau uh, rata-rata rakan-rakan ataupun sahabat-sahabat pernah dengar adalah daripada uh, abang uh, daripada Encik Muhammad Suhail Ahmad. Encik Muhammad Suhail Ahmad ni ataupun saya panggil abang Suhail lah. Jadi abang Suhail ni dia banyak menulis buku uh, tentang kemanusiaan dan juga tentang filantropis ni rata-rata uh, buku dia kalau sebelum ni kita pernah dan buku yang paling latest sebenarnya dia menulis tentang sejarah Laksamana Zheng He ataupun yang kita biasa sebut Laksamana Cheng Ho. Uh, maksudnya beliau uh, turut juga menulis dalam sejarah tentang sejarah uh, kedatangan Islam di uh, di tanah besar China. Uh, jadi kelebihan uh, abang Suhail ni dia uh, ini adalah buku travel log yang pertama yang ditulis Uh, maksudnya buku ni dah lebih kurang hampir empat tahun dan selepas empat tahun, pada tahun lepas dia mengeluarkan satu buku di mana buku tu ada berkaitan dengan Lasmana zehi ataupun Lasmanah Cengho lah. Jadi kalau nak cerita berkaitan dengan uh, Abang Suhail ni kiranya saya rasa ramai daripada kalangan uh, daripada kalangan uh, gerakan atau gerakan Angkatan Beli Islam Malaysia ABIM ataupun PKPAM uh, mungkin mengenali Abang Suhail ni. Uh, jadi Abang Suhail ni juga dia berjaya aktif sebagai pengurusi GPTD, grup penjejak tamadun dunia. Ha, jadi grup penjejak tamadun dunia ni adalah salah satu grup uh, uh, pengkaji sejarah yang ada pergi ke uh, yang ada pergi ke Sepanyol, yang ada pergi ke China, yang ada pergi ke Turki dan sebagainya. Jadi salah satunya uh, adalah uh, tempat yang beliau pergi adalah Somaliland. Ha, uh, jadi dalam buku uh, uh, dalam uh, dalam buku yang akan yang saya akan ceritakan selepas ni, Uh, secara ringkasnya, buku ni sebenarnya dia nak menceritakan apa sisi pandang ataupun apa sisi lain di dunia yang kita tak nampak mungkin kita rasakan kita dah tahu semua tentang dunia dan mungkin kita rasa kita uh, ada benda yang kita tak dapat capai bila kita contohnya sebagai seorang rakyat Malaysia ada benda yang kita rasa macam susah sangat mungkin kita rasa tertekan lagi-lagi di musim pandemik COVID-19 dan sebagainya ni tapi bila kita tengok ada perkara-perkara yang sebenarnya di sisi dunia yang lain ada juga ada benda-benda yang diorang tak dapat nikmati pun seperti mana apa yang kita nikmati dekat Malaysia right jadi itulah perkara-perkara yang kita rasakan kadang-kadang perkara utama yang kita perlu faham bahawa erti syukur dalam diri ni sangat-sangat penting ah okey okay, tu sember sedikit seberingkaslah ah sebelum kita mulakan selepas ni kan alright okay, tu je Ah okey itulah tadi serba sedikit bagaimana penghasilan ataupun proses untuk menghasilkan buku uh, menumpang teduh pohon akasia yang telah diceritakan oleh Haikal sebentar tadi. Saya tertarik dengan kisah-kisah sejarah di mana Haikal sangat elok uh, untuk menceritakan kita daripada sejarah zaman dahulu kala, sejarah Cina dan sebagainya. Okey, saya rasa uh, di live kita di ruangan live kita ni uh, ramai yang tak sabar nak lihat, nak dengar bagaimana uh, cerita tentang menyebang sejauh pohon akasya. Jadi silakan Haikal. Masya Allah. Alright, baik, terima kasih Salimah. Jadi kiranya, uh, kira dah mula dah aa, sesi untuk membedah buku lah. Tapi saya ingatkan kepada sahabat-sahabat sedang menonton sekarang, aa, jika ada apa-apa pendapat yang berbeza dengan saya, sila utarakan. Kita kita raikan perbezaan pendapat aa, sebab saya rasa mungkin sahabat-sahabat kita yang berada yang sedang tengok sekarang live kita ni mungkin ada yang dah pernah baca tentang buku aa, yang pernah baca buku ni dan ada juga mungkin yang baru pertama kali dengar pasal buku ni. Aa, jadi buku ni kalau kita nak cerita pasal bedah kita nak cerita pasal suatu buku ni dia adalah benda yang abstrak. Maksudnya setiap orang boleh ceritakan apa saja pandangan dia tentang buku tu. Mungkin pandangan saya berbeza dan mungkin pandangan Salima berbeza ataupun pandangan sesiapa saja yang sedang menonton sekarang berbeza tetapi apa poin yang paling kita, apa yang poin poin paling penting adalah apa yang yang kita dapat dan yang kita boleh aplikasikan dalam kehidupan seharian kita lah ha itu yang paling penting. Alright jadi tentang buku ni menumpang teduh pohon akasia Pertama kali saya baca buku ni sebenarnya saya kata saya kata eh buku ni adalah buku yang biasa-biasa je lah sebab kita dah banyak sangat buku travel sebenarnya dan uh, saya pun dalam proses untuk menulis buku, uh, salah satu buku yang salah satu buku kemanusiaan uh, sebab saya sebelum ni dah Uh, pernah turun untuk misi kemanusiaan di Bangladesh jadi buku tu masih tak siap lagi tapi buku Menumpang Teduh Pohon Akasia ni adalah salah satu buku yang menjadi inspirasi saya lah untuk menulis dan menyiapkan buku tu uh, doa-doakan, saya mohon doa pada sahabat-sahabat yang sedang menonton sekarang okay, untuk doakan supaya buku saya tu siap menjelang tahun hadapan alright, okey jadi bila saya baca tentang Menumpang Teduh Pohon Akasia ni disebutkan Somaliland bukan Somalia saya pun tanya apa beza Somaliland dan Somalia nama dah sama dah awal-awalnya Somali Somali. Jadi apa yang membezakannya? Okey, bila kita tengok, bila kita buka daripada muka surat pertama buku ni sebenarnya, yang paling menarik adalah abang Suhail tulis bacalah dengan bismillah. Ah, ha, kita jangan mula, kita kena mulakan setiap bacaan kita dengan bismillah. Begitu juga disebutkan dalam Al-Quran kan, dalam surah Iqra bismi Allahir Rahmanir Rahim, Iqra bismi Rabbikal ladzi khalaq. Ah, bacalah dengan nama Tuhan yang menciptakan. Alright? Jadi kita kena mulakan di sini Uh, penulis ataupun Abang Suhail cuba untuk mendekatkan diri pembaca ataupun cuba untuk mengajar pembaca setiap apa yang kita kena mulakan dalam kehidupan kita ni kita kena mulakan dengan nama Allah uh. atau kalau ada yang bukan beragama Islam yang sedang menonton sekarang kita mulakan dengan nama Tuhan kita uh. Grace upon our God Alright? jadi benda-benda yang macam ni kita kena ingat Tuhan kita kena maksudnya kita kena baca tu dengan niat kita nak tambah kebaikan pada diri kita dan dengan kebaikan yang ada pada diri kita nanti kita nak sumbangkan pula kepada masyarakat yang mungkin akan mendengar daripada kita yang mungkin akan menerima tempias perbuatan daripada kita jadi penting untuk kita mulakan sesuatu dengan nama Tuhan kita alright ok jadi aa, selepas aa, kita tengok untuk muka surat mungkin muka surat lampiran kedua ni tak mula lagi tau untuk muka surat yang seterusnya kita akan dapat tengok dalam buku ni ada satu peta Peta, aa, kiranya boleh katakan peta di, di kawasan yang berdekatan yang boleh kita kalikan, kita kalau kita tengok itu adalah kawasan Somalia. Aa, kita pernah dengar Somalia kan? Jadi pi, biasa kita dengar dalam Somalia ni berita-berita ataupun gambaran-gambaran dalam berita adalah benda-benda beri, yang tak elok. Ada lanun, ada pemberontakan, ada perang saudara. Jadi benda-benda macam tu menggambarkan kita. Kita tengok Somalia ni adalah sebagai negara yang bergolak. Ya, yeah, kita tak dapat nafikan dia adalah negara yang bergolak sebab dia berpecah kepada beberapa section dalam satu negara bayangkan kalau Malaysia berpecah kepada beberapa beberapa bahagian contoh negara ni diperintah oleh A aa, maksud aa, di kawasan utara diperintah oleh A orang maksudnya perdana menteri di lain B perdana menteri di lain aa, kawasan selatan lain utar, aa, pantai timur lain aa, pantai barat pun lain aa, Sabah Sarawak lain aa, jadi macam tu sekali perpecahan yang berlaku dalam negara Somalia ni tapi ada beberapa tempat uh, di bawah negara Somalia, di bawah nama tempat Somalia, negara Somalia ni ada satu tempat yang nama dia Somaliland, tanah Somali. Jadi benda ni bila saya tanya eh oh ada rupanya cumanya kalau kita tengok dalam peta memang kita takkan jumpa cubalah sahabat-sahabat yang sedang menonton sekarang cuba tengok cuba google siapa ada phone siapa ada depan laptop sekarang cuba google type Somaliland ada jumpa tak? Ha. Uh, ataupun kita tengok google maps senang cerita ataupun google earth Tengok je, ada tak jumpa Somaliland. Kalau dah jumpa, kalau maksudnya kalau dah hadir dekat peta tu, maksudnya dah diiktiraflah tu. Tapi kalau tak ada, maksudnya aa, belum, masih belum diiktiraf. Ketika penulis ataupun abang Suhail ni datang ke Somaliland ketika itu, Somaliland ni adalah satu macam cakap satu tempat tersorok yang berada di bawah negara Somalia yang tidak diiktiraf pun. Aa, nama Somaliland ni tiada nama khas. Maksudnya tidak diiktiraf di peringkat antarabangsa. Ha. Jadi yang kita kenali biasanya kita akan dengar Somalia, kita akan dengar Utopia yang dekat, yang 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 berdekatan lah dan sebagainya. Alright? Okey. Jadi alright kita akan tengok beberapa kandungan dalam buku ni. Ada banyak kandungan dalam buku ni sebenarnya kalau kita tengok kandungan dalam buku ni banyak. Ha, kandungan dalam buku ni banyak ha, maksudnya dia dia banyak dia dia banyak dia punya ah ha, kini banyak bab daripada bab 1 Sampailah dalam buku ni lebih kurang ada 34 bab. Ha, 34 bab. Jadi memang banyak serius. Tapi dalam 34 bab ni, dia tak adalah maksudnya, aa, dia tak adalah secara kecil-kecilan ataupun dia tak adalah secara orang cakap bahagian-bahagian. Cumanya dalam satu cerita tu dia menceritakan secara khusus. Contohnya bab pertama, terbang naik bas. Jadi kita tengok, oh terbang naik bas, kenapa sampai naik bas nak terbang kan? Ha, jadi benda-benda macam tu, kenapa kita nak benda-benda uh, macam tu lah. Lepas tu untuk bab kedua kita ada Black Hawk Down kita, yang ketiga adalah Adis Adis Ababa -aba Ketinggalan Zaman jadi benda-benda yang dia nak ceritakan tu adalah bukan dia nak ceritakan uh, benda tu banyak benda yang telah digambarkan ataupun direkodkan dalam fikiran Abang Suhail ni jadi benda yang kita nampak dalam buku tu adalah setiap bab tu dia menceritakan, uh, terperinci. Uh, maksudnya uh, setiap, setiap cerita tu dia menceritakan secara terperinci apa yang nak disampaikan melalui setiap apa yang direkodkan oleh Abang Suhail ni alright, okey jadi kalau kalau nak tengok saya takkan ambil semua bab lah kalau kita ambil satu sampai tiga puluh empat apa tak habis sesi, sesi kita ni sebab banyak yang saya nak ceritakan sebenarnya saya kiranya selepas saya baca buku ni saya rasa macam okey, aku nampak satu sisi lain dalam dunia ni sebenarnya yang aku rasa aku rasa, uh, yang masuk kita rasa kita dah jelajah dunia Aa, kita dah baca setiap daripada buku-buku penjelajahan kita dah tahu tempat ni, tempat ni dan sebagainya cumanya kita tak tahu ada tempat yang sangat-sangat terpencil yang bernama Somaliland dan tempat ni sebenarnya pernah menjadi satu tempat yang bersejarah Aa, dalam kiranya dalam sejarah ketenteraan kita Aa, jadi benda-benda yang macam ni sebenarnya kita mungkin kadang-kadang terlepas pandang dan itulah yang sebenarnya yang menjadikan kita lebih baik daripada sebelum-sebelumnya sebab kita belajar daripada pengalaman orang lain walaupun kita tak pernah sampai pun dan mungkin rezekikan, mungkin saya doakan siapa yang menonton pada hari ini dia mungkin dapat berpeluang untuk menjelajah dunia untuk tengok setiap inci daripada dunia dan mungkin orang-orang yang sedang melihat ataupun sahabat-sahabat yang sedang melihat saya sekarang boleh menulis buku macam Abah Suhail dan ramai lagi penulis-penulis hebat kita di luar sana Alright? Okay, jadi untuk Uh, ada orang tanya oh dalam buku ni cerita pasal black hole down. Ha uh, ya, yeah. dalam buku ni ada cerita pasal black hole down. Then uh, sebelum kita beralih uh, kepada bab black hole down tu uh, saya nak highlightkan sedikit. Maksudnya perakata ataupun uh, a kata-kata daripada penulis sendiri lah. Alright. Jadi apa yang telah dikatakan oleh kata-kata ni? -kata, eh, di, dikatakan a uh, pengalaman kita adalah pengalaman kita mungkin tidak sama dengan orang lain. Cabaran kita mungkin berbeza dengan orang lain. Masalah kita mungkin berbeza dengan orang lain. Tetapi kita menuju tempat yang sama untuk membantu masyarakat dunia bertemu dengan Tuhan. Ah, ha, jadi benda-benda perkata yang disebut dalam buku ni, ini saya rangkumkan teruslah apa yang disebut oleh Abang Suhail. Jadi dalam buku ni sebenarnya benda yang bila Abang Suhail sebut macam tu, saya rasa macam okey, Setiap orang ada cabaran yang berbeza, setiap orang ada penjelajahan dia yang tersendiri aa, Jadi kenapa kita nak bandingkan penjelajahan, penjelajahan kita dengan penjelajahan orang lain Kenapa tidak kita menulis sendiri ataupun mencipta sendiri penjelajahan kita Ataupun mencipta sendiri perjalanan hidup kita tanpa meninggalkan Tuhan Haa begitu, alright, okay jadi kita teruskan, ha, kita teruskan untuk bab yang saya cerita tadi adalah berkaitan dengan bab black hot down. Jadi dalam bab black hot down ni saya saya ingat dia dia just ada dia macam biasalah sekarang ayat kalau kita sebut berkaitan dengan marketing dia ada satu ayat catchy lah. Ha, jadi ini antara antara ayat marketing lah yang kita rasa macam eh apa benda sebenarnya ni kan? Ha, apa? Mula-mula saya rasa bila baca tentang untuk bab yang kedua ni oh apa yang sebenarnya abang Suhail ni nak cerita. Okey bila saya bila saya maksudnya bila saya baca balik dan sebagainya alright dalam buku uh, dalam buku Abang Suhail ni dia menceritakan dia menceritakan dia, dia, tunjuk kat mana sebenarnya Somaliland uh, negara Somalia tu bentuknya macam mana ada peta uh, bentuk Somalia ni adalah bentuk tujuh uh, kalau peta dia tu adalah bentuk tujuh uh, sempadan dia tu memang betul-betul menunjukkan macam seolah-olah bentuk tujuh lah uh, macam tu so Somaliland ni berada di mana? So Land berada di hujung yang awal-awal bila kita tulis tujuh tu uh, di awal-awal di hujung tu. Uh, itu adalah Somali Land. Dan bawah-bawah tu ada banyak-banyak lagi lah. Di bawah negara Somalia ni ada banyak lagi. Ada ada beberapa tempat lagi yang bernama Panland, ada Galmudug dan benda-benda dan sebagainya lah. Alright. Jadi uh, apa yang nak diceritakan Abang Suhail ni masa dia nak mula-mula pergi uh, mak ayah dia dah ingatkan dia. Dan mak ayah dia macam risau lah pada dia. Kenapa nak pergi ke negara-negara bergolak ni kan? Yelah kita risau kita tak jangka macam mana kehidupan kita di negara bergolak andai kata kalau kita berlaku apa-apa kepada kita kat sana dia tak ada jaminan untuk maksudnya kita akan pulang ke negara kita ataupun kita akan terkubur saja kat sana ha jadi itulah salah satu cabaran kalau kita pergi ke negara yang konflik ha okey jadi bila abang Suhail aa, dia pergi ke sana adalah atas dasar jemputan daripada rakan dia yang berada di sana aa, untuk tengok sendiri macam mana negara aa, macam mana Somaliland ni jadi permulaan dia dia naik daripada flight daripada daripada KL Central akhirnya dia ada transit barulah dia sampai ke Somalia dia, dia bukan dia sampai ke Somaliland dia sampai ke Djibouti dan daripada Djibouti tu dia bergerak aa, naik satu lagi kapal terbang kapal terbang domestik untuk sampai ke Somalia land jadi perjalanan itu adalah perjalanan yang panjang dan saya rasa pengalaman Abang Suhail di merasa sendiri benda itu adalah pengalaman yang sangat menarik. Dan kalau saya ada peluang untuk merasa pengalaman itu sendiri, saya saya nak rasa, saya nak pergi. Saya nak tengok macam mana Somaliland dan sebagainya. Lagi-lagi bila dia sebut ada kaitannya dengan ketenteraan kita. Ha, ketika kalau kita tengok cerita Black Hawk Down kan, macam mana? Ceritanya kiranya ada rusuhan yang berlaku, tembak-menembak tentera dan sebagainya. Akhirnya tentera Amerika Syarikat yang dihantar beberapa beberapa company akhirnya kiranya hampir dikalahkan, tetapi hujung-hujung tu sebenarnya diselamatkan oleh tentera Malaysia yang bekerja sebagai aa, tentera pengaman di bawah United Nations. Jadi itu adalah benda-benda yang menarik, kan. Kita tak sangka sebenarnya, aa, maksudnya negara kita sebenarnya, aa, negara kita dari segi ketenteraan boleh dikatakan di peringkat antarabangsa, aa, boleh diangkat sebagai orang cakap sebagai salah satu aa, tentera, aa, pasukan tentera yang kiranya berkualiti lah untuk diangkat di peringkat antarabangsa. Jadi kita tak boleh jadi kat sini sebenarnya bila kita rasa kita akan rasa bangga dengan diri kita. Bukan rasa bangga. Kita rasa bangga sebagai anak Malaysia. Dan ha. kat sini sebenarnya Abang Suhail nak tunjuk kita kena bangga dengan negara kita. Ha. Ramai sekarang ramai anak muda dia tak fikir tentang benda-benda ni. Dia fikir adalah aku tertekan dengan kewangan aku tertekan dengan kehidupan aku tertekan dengan assignment yang terlalu banyak contohnya kan. tertekan dengan ujian lecturer bagi dan sebagainya Aa, tapi kita mungkin kita tak perasan dengan dengan tekanan-tekanan itulah sebenarnya yang akan membina diri kita untuk menjadi lebih baik untuk memberi pengajaran supaya bila kita kemudian hari menjadi seorang pemimpin ataupun menjadi seorang yang mungkin menyumbang kembali kepada masyarakat kita tahu kat mana kesusahan masyarakat alright dan kita sendiri kita akan ada semangat Cinta pada negara. Dia bukan bangga semata-mata. Bangga dan cinta adalah benda yang berbeza. Kalau kita bangga semata-mata, tapi bangganya adalah sekadar kita merasakan diri merasakan diri aa, teratas daripada orang lain. Kita bangga. Kita bangga dengan adil. So kita seronok, kita happy. Tapi bila kita kata cinta, kita bangga dan kita buat apa kita sumbang balik, apa kemahiran yang kita ada apa sahaja yang kita dapat waktu kita jadi mahasiswa ataupun kita jadi belia anak muda ni dan kita sumbangkan balik kepada masyarakat itu yang paling penting jadi dalam buku ni sebenarnya Abang Suhaim nak gambarkan bahawa kita kena berbangga aa, sebagai seorang anak Malaysia, kena bersyukur kita duduk dekat Malaysia banyak sekali kemudahan banyak sekali perkara-perkara yang sebenarnya yang kita rasakan orang Malaysia ni tak hebat dan sebagainya tapi sebenarnya Aa, nama Malaysia ni di peringkat antarabangsa adalah antara antara orang cakap nama yang selalu disebut-sebut. Walaupun kita tidaklah sehebat negara China, kita tidaklah sehebat negara Amerika, ataupun tidak sehebat negara Eropah negara Eropah yang lain. Tapi kita yakin, kita yakin bahawa ada perkara-perkara yang menjadi kebanggaan kita, yang kita boleh banggakan. Bila kita keluar jumpa rakan-rakan rakan kita daripada negara lain kita boleh cakap okay. Sebenarnya aku pun Uh, ada bahagiannya dalam uh, dalam situasi ni ataupun dalam coretan sejarah ni. Ah uh, okey macam itulah. Alright. So dalam buku ni dia banyak a uh, dia, dia ceritakan balik uh, dekat uh, masa tahun 18 Mei uh, ataupun bila kita katakan tahun 1991, Somaliland ni dia dia belum lagi tiraf sebagai Somaliland sebagai satu Somaliland. Dia ada empat terpecah kepada empat. Dia ada Somaliland British dia ada Somaliland Itali, dia ada Republik Somalia, dia ada Republik Somaliland jadi banyak sangat, jadi terpecah-pecah ha, dah, lah, dah lah tempatnya dah kecil, sekian kecil tapi terpecah pula kepada beberapa benda terpecah pula kepada eh, Somaliland British, Somaliland Itali, Republik Somalia dan Somal ha, maksudnya Republik Somaliland ha, jadi inilah saya ceritakan sedikit-sedikit apa dan sebagainya jadi dalam buku ni juga diceritakan ada 28000 orang tentera Amerika dihantar ke Mogadishu untuk operasi Restore Hope. Aa, jadi misi ni sebenarnya kita, aa, misi ni untuk Restore Hope yang kita tengok Black Hawk Down tu untuk membekalkan aa, makanan kepada rakyat Somalia yang kebeluran. kemudian barulah tentera pengaman PBB datang membantu. Aa, macam tu. Jadi selepas mereka a kebanyakan mereka diserang dan sebagainya, jadi ketika itulah aa, Uh, tentera pengaman PBB yang ada antaranya adalah daripada Malaysia yang datang membantu. Jadi antara sebenarnya ada tentera Malaysia yang menjadi tentera pengaman PBB ketika itu, ah uh, kiranya tel, kiranya boleh kita telah syahidlah berjuang kan. Jadi antaranya kita sedekahkan al-Fatihah kepada Allahyarham Prebetman Aznan. Uh, Allah atau yang Aznan ni pun terlibat dalam se, uh, dalam se, dalam sisi se, se, sejarah Black Hawk Down ni. Jadi kita sedekahkan al-Fatihah insya-Allah uh, kalau kalau, kalau sebagai muslim jadi okay, kita sedekahkan apa-apa yang baik saja ucapannya kepada Allah ya Ham. Alright. Alright. Jadi ketika ini ketika dalam dalam topik ni banyaklah diceritakan tentang black hot down ni. Kalau kita tengok cerita black hot down tu sendiri pun dia tak menceritakan secara keseluruhan sebenarnya. Tapi bila kita bila Abang Suhan ni turun sendiri tempat tu dan tengok macam mana tempat tu dan sebagainya. Jadi dia dia pun, dia sendiri kata dalam penulisan dia dia bangga sebagai anak Malaysia. Dia bangga sebab Uh, Malaysia uh, ada bahagiannya dalam catatan sejarah tersebut. Alright? Okay. Jadi untuk topik yang seterusnya ni, uh, saya rasa topik yang seterusnya adalah okay, benda yang menarik dalam buku Abang ni dia ceritakan orang Somaliland ni dia tak guna bank. Alright? Dia tak guna bank. Walaupun negara dia kita tengok kan, ialah gambaran kita. Bila saya sebut Somalia tadi semua orang cakap, hmm, Kenapa nak cerita pasal negara susah? Kenapa nak cerita pasal negara yang tak ada kaitan dengan kita? Kenapa nak cerita pasal negara yang mundur daripada Malaysia? Okey, benda-benda ni sebenarnya mendatangkan bahaya. Sebab tu saya cakap dia kita tak boleh bangga yang berlebihan. Aa, sebagai seorang rakyat Malaysia, kita kena rasa cinta. Bila kita rasa cinta, kita rasa nak gunakan apa saja yang diberikan oleh negara kita untuk menyumbang kepada orang lain juga, untuk bantu dia untuk bina negara. Alright? Jadi dekat sini Sebenarnya orang Somalia, orang Somaliland dah start guna bayaran elektronik. Masuk kalau kita kat sini guna PayWave, guna debit, dekat sana dah start guna benda tu. Lepas tu abang penulis ni dia bertanyalah kepada penduduk tempatan, kenapa kau orang tak guna bank kan? Kenapa kau orang tak ada bank? Ah, ha, kenapa kau orang tak ada bank? Jadi jawapan uh, orang tempatan tu dia kata uh, bank ni uh, dek, uh, orang Somaliland cakaplah. Dalam buku ni dia kata orang bank ni sebenarnya uh, sebab bank ni adalah salah satu cara untuk kuasa dunia mengawal negara-negara kecil. Uh, jadi disebabkan itulah mereka tak buat bank, uh, mereka tak jemput bank daripada luar malah mereka buat bank mereka sendiri, bank bank tempatan lah bank tempatan mereka yang memang maksudnya kita pun tak tak kenal lah bank tu apa kan, tak ada lah kalau kita kat Malaysia ni banyak macam bank Western Union, benda-benda macam, macam tu dekat Somaliland tak ada, jadi dia memang 100% dia pakai 100% dia pakai bank tempatan. Sebab dia tak percaya pada bank luar sebab dia kata bila bank luar benda tu akan lagi menekan rakyat dia. Ah, ha, jadi dia kata baik aku buat bank sendiri dan aku pakai sistem aku sendiri. So bila aku pakai sistem aku sendiri kenapa aku perlu bergantung kepada negara-negara negara-negara besar yang berada di luar. Lepas tu bila penulis dengar macam tu dia pun rasa macam takjub lah. Dia kata wow kalau negara yang sebegini pun boleh fikirkan untuk maksudnya tidak bergantung kepada negara-negara besar macam mana dengan negara Malaysia tapi itu adalah soal perbincangan yang luaslah soal perbincangan lain aa, sebab aa, kita juga perlu aa, perlu juga hubungan dua hala antara negara-negara luar dan sebagainya jadi itu adalah satu perbincangan yang luar aa, perbincangan luar daripada sesi inilah okey jadi yang kita nak highlight kan sebenarnya walaupun negara wala walaupun dia orang adalah aa, negara yang kita kata negara yang kita nampak susah dan sebagainya tetapi dari independen, diorang rasa aku perlu bangunkan negara aku kalau aku tak boleh, kalau aku tak bangunkan negara aku, siapa lagi nak bangunkan? Kalau aku bergantung kepada negara luar, adakah benda akan memberi manfaat kepada rakyat negara aku? Ataupun dia akan lagi menekan dan menindas dari segi, dari segi ekonomi dan kewangan? Haa macam tu. Jadi uh, mereka ada bank sendiri dan mereka guna sistem bayaran sendiri. Dan yang paling saya rasa benda ni tak tak pelik pun. Ha, mereka masih lagi mengamalkan ada beberapa kawasan yang mengamalkan sistem barter. dan ha, mereka bila jual emas, contoh kan. Okey, ada satu ada uh, bila penulis ni Abang Suhail ni berjalan-jalan di satu tempat dekat pasar mereka. Jadi Abang Suhail dia nampak satu kedai emas. Okey, ada satu kedai emas ni. Dekat kedai emas ni orang tak ada jaga pun. Uh, emas tu letak je atas kat macam tu tapi tak tahulah kan emas ori ke Emas ori, uh, jangan tanya saya uh, Emas ori ke, emas zulian ke, 916 ke, 999 ke uh, Saya memang tak tahulah, s eh, 916 betul 916 Jadi tak tahu tapi dia boleh letak emas dekat atas tu Dan bila kita bayangkan balik Okay tadi gambaran kita tentang negara Somalia ni adalah negara yang susah jadi bila susah orang uh, atas desakan kehidupan mesti orang tend to ada rasa untuk untuk penuhi keperluan dia dengan mencuri dan sebagainya. Dan kita kita pun dapat lihat dekat dekat Malaysia sendiri pun ada benda-benda macam tu. Ada kes-kes yang -kes, eh, maksudnya kes-kes terpencil bukan kes terpencil dah kes-kes yang berlaku lah di Malaysia. Tapi dekat Somalia, Somaliland uh, uh, penulis sangat terkejut sebab uh, rate kecurian ataupun jenayah curi uh, kira kirain boleh dikatakan tak ada. Ha, jadi dia orang boleh letak barang tu bebas dan sebagainya sebab dia orang ada satu satu undang-undang lah di mana kalau te, kalau maksudnya ada kait terlibat dengan kecurian dan sebagainya adalah undang-undang yang dikenakan oleh pihak berkuasa dan sebagainya lebih berat lah. Ha, jadi benda-benda macam tu uh, kita pun rasa macam wow sebelum ni kita punya lah takut sentimen kita dekat Malaysia ni kita takut dengan orang maksudnya dengan foreigner kan kita, kita nampak oh, orang Afrika orang Afrika ha, kan Jaga, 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 jaga. Lepas tu, lepas tu dengan banyak pula kes-kes yang berlaku yang melibatkan foreigner dengan kiranya mahasiswa kan, ada kes-kes macam tu lah. Jadi kes, jadi bila macam tu dia akan mendatangkan satu stigma ataupun satu ketakutan kepada diri. Kita akan nampak, eh, kita akan nampak macam, eh, okey ke tak ni, okey ke tak ni kan. Bahaya-bahaya jaga diri. Ya, yeah, perhati-hati itu perlulah. Aa, cuma kita nak sebut, janganlah sampai dia memudarkan sisi kemanusiaan yang ada dalam diri kita. Ha, macam tu. Okey. Jadi seterusnya adalah uh, waktu uh, apa yang telah diceritakan dalam buku ni juga orang Somaliland ni uh, waktu Abang Suhail dia berjalan lah, eh, bukan berjalan lah, dia naik kereta lah. Dia naik kereta dan uh, dia ada lalu di beberapa kawasan. Uh, jadi kawasan ni adalah kawasan gurun yang tak ada orang. Memang tak ada orang. Jadi orang tempatan ketiga itu nasihatkan ha, Maksudnya cakap ha, macam tu lah Macam seolah macam cakap, cakap, suhai Berhati-hatilah ha, dekat kawasan guru ni Sebab kadang-kadang ha, ada pasukan pemberontak Bukan pasukan pemberontak Macam pasukan, pasukan, pasukan macam orang-orang yang merusuh Orang-orang yang memberontak ni Dia ada, dia ada berkawal di kawasan guru-guru ni Dan ada setiap pos dekat bahagian-bahagian negara ni Yang dijaga oleh kiranya orang cakap pasukan pemberontak ha, Negara ni Jadi sebenarnya negara ni masih dalam pergolakan lah Uh, sebab dia tak ada orang cakap uh, dia tak ada kata uh, maksud dia tak ada orang cakap sistem yang betul-betul demokrasi. Aa, maksud macam sistem dekat Malaysia kita buat PRU, kita buat PRN, PRK dan sebagainya. Cuma ni dekat Somaliland ni bila ada satu bila ada satu sistem yang baru sistem demokrasi, maka dia akan dihancurkan oleh satu sistem ketenteraan. Maksudnya orang tak suka. Orang masih lagi tak boleh terima sistem demokrasi sebab aa, sebab orang cakap sistem demokrasi ni adalah sistem sistem dajal ataupun sistem yang akan menjatuhkan kredibiliti sesebuah negara. Ada juga negara-negara yang mengatakan begitulah. Tapi itu adalah pandangan yang berbeza dan itu adalah juga perbincangan yang uh, berbeza juga yang boleh di, di yang boleh diperdebatkan yang boleh bincangkan lagi dengan lebih luas. Alright. Jadi dekat Somaliland ni memang tak ada sistem yang uh, sistem yang teratur untuk memilih pemimpin. Jadi pemilihan pemimpin dia adalah kenangan mengikut puak-puak yang berada di Somaliland lah. Jadi uh, seperti yang sedia maklum dekat Somalia ataupun bahagian Afrika Utara ni Af bukan Afrika Utara, Afrika sebab Afrika Utara, Algeria, Mesir. Jadi ni boleh katakan Afrika Afrika Timur lah. Aa, nak dekat-dekat ke hujung-hujung sikit bila-bila pantai. Jadi kita boleh katakan uh, ser, aa, sebanyak 140 suku yang berada di Afrika. Jadi bagaimana jadi suku-suku ni dia memerintah ikut bangsa dia, ikut suku dia masing-masing. jadi kalau kau nak masuk kawasan suku aku, kau kena ada something lah. Jadi kalau kau nak masuk sini, kau kena ada something kena ikut gaya tradisi ataupun persekitaran suku tersebut. Kita tak boleh buat hal kita dan sebagainya. Okey. Jadi a uh, seterusnya okey dalam buku ni juga ha uh, dalam buku Abang Suhail lah kita boleh tengok. Jadi dalam buku Abang Suhail ni juga okey a uh, suku-suku yang saya ceritakan tadi dia berlumba-lumba. Dia nak jadi siapa? Dia nak jadi okey siapa yang lebih hebat? Aku ke suku kau, suku aku ke suku kau. Contoh dekat negeri sembilan bila kita sebut tentang suku-suku ni kita teringat negeri sembilan kan banyak betul suku-sukunya ha, kan jadi kita kita dah biasa dengan tengok suku lagi satu siapa yang pernah tengok cerita tenggelamnya kapal Vendaviz ah ha, jadi kalau kita boleh tengok uh, tenggelamnya kapal Vendaviz ni uh, dia adalah cerita yang menceritakan kesukuan ni sangat kuat. macam mana Zainuddin yang datang daripada tanah yang tidak bersuku akhirnya datang ke saat, uh, akhirnya datang ke sebuah kampung dan kampung ni tidak menerima dia kerana suku uh, suku adat tempat tu sangat kuat. Jadi dia kata kalau kau bukan orang daripada suku aku, aku takkan terima kau berada dalam uh, berada dalam keluarga aku sehingga tahap tu. Jadi itulah uh, seolah-olah yang kita boleh gambarkan suku-suku uh, ni yang berada di yang berada di Somaliland lah. Jadi semangat asobiah ni masih ada uh, ataupun masih ada dekat Somaliland semangat asobiah Ya? Betul lah. Semangat orang cakap kabilah-kabilah. Kalau dekat Arab Uh, kabilah kabila-kabila ah uh, kan macam kita contoh dulu kalau apa sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita ada ceritakan kisah maksudnya ada orang cakap Bani Khazraj Bani Hazraj uh, kiraannya Bani Ad uh, jadi ada lagi ada lagi beberapa suku-suku uh, yang berada di uh, berada di Mekah ketika itu jadi begitu juga di Somaliland masih ada lagi suku-suku tu tapi dia tak adalah hidup macam orang India. Ah uh, tak adalah macam tu. Cumanya dia hidup dihidup sebagai orang nomad dihidup di gurun, padang pasir, hidup di tempat yang memang bukan tempat yang kita tak sangka dihidup dia ada satu komuniti dekat situ ha, jadi begitulah apa pemerhatian penulis dan pengalaman penulis bila dia datang ke Somalia ni dia tengok okey bila dia datang ke gurun, bayangkan kita tak sangka ada orang seluas-luas gurun yang kita rasa tak ada orang tu ada juga orang dekat situ jadi benda-benda macam tu dia sangat-sangat menarik sangat-sangat orang -sangat cakap benda tu membuka mata kita kan okay. Ha, tapi semangat asobiah ni kita tak boleh nak terapkan dalam kalangan hidup masyarakat di Malaysia sebab kita kena faham konteks dekat Malaysia macam mana. Kita hidup pelbagai kaum, kita hidup dengan pelbagai agama. Jadi kita kena kita kena kita kena assimilate diri kita. Kita kena beradaptasi, hidup bermasyarakat. Kita tak boleh nak hidup Melayu-Melayu saja, Cina-Cina saja, India-India saja. Ha, bila ada masyarakat, kita ada jiran-jiran Cina, kita ada jiran-jiran India. Kan okay, betul tak? Dan juga mungkin ada agama-agama lain yang duduk Ziran kita dan sebagainya Mungkin duduk sebelah bilik kita ke Ataupun satu bilik dengan kita Sebelah katil ke dan sebagainya Jadi kita tak boleh Nak rasa Kita ni adalah hebat Tapi kita boleh berbangga sebagai Sebagai orang Melayu Islam Haa begitu Kita kena berbangga sebagai seorang Islam Dan sebagainya Itu adalah izah pada agama kita lah Right Jadi itu adalah perbincangan juga Perbincangan yang lain alright Okay Jadi dekat perkara-perkara yang sini Haa Semuanya uh, kiranya ada satu kisah yang berlaku ketika Abang Suhail ni pergi uh, Abang Suhail ni pergi, dia tengok dia nampak ada orang bergaduh okay, dia nampak ada orang bergaduh bergaduh lah, macam bertumbuk apa kan, eh kalau saya, saya sendiri tengok orang bergaduh macam, eh apa aku nak buat lah, kita rasa macam teruk, macam orang cakap uh, lah, bukan telongolah lah, macam terpaku lah macam tu eh aku tengok, ah uh, orang bergaduh kita nak selesaikan tapi kita macam stick at one place uh, macam kita akan tengok aje. Tapi at that time kita rasa aa uh, kalau bergaduh-bergaduh dekat Malaysia sama bertumbuk kita akan panggil polis. Alright? Tapi dekat Somaliland bergaduh bergaduh-gaduh then after that dia orang boleh bersalam then settle. Sebabnya dekat Somaliland tak ada mahkamah yang bersidang untuk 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 maksudnya untuk ceritakan untuk bersidang pasal jenayah ataupun berbincang untuk bawa kes ni sampai ke mahkamah tak ada aa uh. then macam mana kes diorang boleh selesai yelah selepas bergaduh-gaduh macam mana then selepas bergaduh-gaduh uh, kau marah aku, aku marah kau, aku dah luahkan apa aku tak puas hati, kau pun dah luah apa aku tak puas hati diorang salam, peluk-peluk balik, habis jadi itulah kiranya norma masyarakat di Somaliland uh, macam tu uh, norma masyarakat di Somaliland, jadi itulah adalah benda-benda yang kita katakan wow, menarik benda tu sebenarnya bayangkan kalau kita bergaduh dengan kawan-kawan kita kadang-kadang kita masam muka sampai 3-4 hari kan okay? kawan-kawan hmm, kita buat benda tak elok pada kita kadang-kadang kita rasa macam hmm, tak yalah hmm, biarlah uh, aku aku tak nak maafkan kau aku tak nak dah belanja kau tak nak datang, datang bilik kau kan Masih, so, aku tak nak dah tolong buat SMS kau kau gunakan aku je uh, tapi ada ke eloknya dia nak ajar dekat situ sebenarnya kita boleh luahkan apa saja yang kita rasa tak puas hati tapi dengan cara yang beradab dengan cara yang dihormati dan akhirnya benda tu tak memutuskan silaturahim antara kita dan uh, benda ni adalah dia adalah mutualism. Dia adalah maksudnya kena dia kena win-win situation. Kalau kita dah bersedia untuk memaafkan dan dimaafkan dan orang yang berada di hadapan kita, orang rakan kita tu kena bersedia untuk memaafkan dan dimaafkan juga. Tapi ini tidak berlaku dalam kalangan masyarakat kita sebenarnya. Banyak kalangan masyarakat kita sebenarnya bila kita cuba kenapa orang ten untuk sentiasa untuk menjadi ego dan orang ten untuk menjadi lebih lebih sombong. Ataupun orang ten untuk meninggalkan terus daripada orang tak nak sambung balik silaturahim tu sebab dia tak ada win-win situation. Kita sentiasa menganggap kalau aku minta maaf, aku nampak lemah. Kalau aku mulakan dulu untuk sambung balik silaturahim ni, aku akan nampak lemah. Right? Aa, jadi benda-benda yang begitu, kita kena faham bahawa ia ia bermula daripada pembentukan individu. Setiap individu kena tahu peranan dia bahawa kita tidak boleh memutuskan silaturahim. dan silaturahim ni bila kita sebut bukan silaturahim ni kau join persatuan banyak-banyak ataupun silaturahim ni kau pergi jumpa kau aktif dalam persatuan penduduk ataupun persatuan persatuan ataupun kelab-kelab di universiti. No, bukan macam tu. Bila kita sebut silaturahim ni kita kena mulakan dengan keluarga kita dulu. Mulakan dengan kita dan kita mulakan dengan keluarga kita dulu. Macam mana kita handle pengurusan dan sebagainya. Jadi begitu caranya. Ha. jadi kita mulakan untuk bentuk komuniti bermula daripada individu dan akhirnya pergi kepada keluarga dan selepas keluarga kita baru masuk kepada masyarakat. Aa, jadi step by step itu adalah penting. Kadang-kadang daripada individu kita terus terjun kepada masyarakat. Aa, jadi kita dah tak lompat satu tempat iaitu keluarga. Aa, dan kadang-kadang orang ingat silaturahim ni aa, keluarga ni adalah bukan aa, tak ada kaitan dengan silaturahim. Mana boleh bila kita silaturahim silah kasih sayang, hubungan kasih sayang. Aa, bila kita sebut silaturahim ni kan Ha, jadi benda-benda ni adalah kaitan dengan mak ayah kita, adik-beradik kita jadi benda-benda yang begitu sepupu sepapat, pakci-makci, atuk nenek jadi benda-benda tu berkaitan ha, okay. right. jadi begitu, begitulah maksudnya saya kata okay. walaupun negara bergolak tapi diorang masih tahu hak masing-masing diorang masih masih maksudnya dengan cara dua orang, ialah kita kadang-kadang nampak orang foreigner kan kasar kan. Lagi-lagi orang daripada Af, daripada datang daripada Afrika bagi-bagi kasar cara dia. Tapi itu dah memang cara mereka. Uh, itu memang cara mereka. Jadi kita tak boleh nak judge dia orang berdasarkan culture dia orang. Uh, it's not the right way kalau kita nak cakap berkaitan dengan filantropis pun sebab kita tak memahami dan kita tak meletakkan diri kita dalam kasut mereka. Kita tak menjadi seorang altruistik kita tidak memahami apa yang mereka faham maksudnya kalau kita nak dihormati kita kena menghormati kalau kita nak disayangi kita kena sayang kalau kita nak disukai mulalah diri kita untuk mudah menyukai orang lain bukan suka ni maksud bukan dalam konteks percintaan ke apa no tapi bila masa suka ni adalah kita tidak membenci kita tidak meletakkan satu pagar dalam diri kita bahawa orang ni tak elok, orang ni elok siapa kita untuk menilai orang ni elok, orang ni tak elok ha, jadi disebabkan inilah kadang-kadang ia membentuk diri kita menjadi seorang yang egois. Egois. Membentuk diri kita sebagai seorang yang pentingkan diri sendiri. Kadang-kadang lah. Ha, tapi at certain time, dalam certain situasi, benda tu perlu. Ha, okay? Jadi itu juga perbincangan di lain waktu. InsyaAllah. Alright. <laughs> okay. Jadi, saya nak cerita uh, lagi tentang buku ni. Uh, dalam topik-topik terakhir dalam buku ni. Okay, dalam topik-topik terakhir bermula daripada topik kalau kita baca Okay, bermula daripada topik 28 sampai lah 34 Okay, topik 28-34 ni walaupun uh, subtopiknya adalah berbeza Tetapi dalam topik ni dia menceritakan bagaimana kita nak menjadi seorang yang berjiwa manusia dan kita nak menjadi seorang filantropis Once orang tanya apa itu filantropis? Jadi apa beza filantropis dan juga sukarelawan? Aa, dan benda-benda ni saya selalu bagi tahu bahawa filantropis dan sukarelawan itu aa, dia tidak berbeza dari segi maksudnya tapi berbeza dari segi implementation. Right? Aa, kalau kita nak sebut aa, contohnya apa itu filantropis? Filantropis ni adalah orang yang orang yang berfikir, orang yang merencana, orang yang membuat sesuatu untuk memberi impact sosial. Ha, dia fikir dia buat dan uh, dia, dia dia execute the plan uh, untuk ke, untuk impact kepada komuniti apa beza sukarelawan pula sukarelawan adalah orang yang ada emosi kemanusiaan yang maksudnya bila tengok sesuatu benda dia rasa okey aku perlu bantu turun ha. senang cerita kita filantropis ni filantropis is adalah dunia okey dalam dunia kita ada tempat-tempat kita jadi tempat-tempat ni adalah sukarelawan Ha, di bawah satu salah satu cabang filantropis adalah sukarelawan. Jadi orang cakap, adakah filantropis ni dia adalah penggunaan tertentu kepada setiap orang yang secara spesifik? Tak. Filantropis ni adalah penggunaan umum. Setiap orang boleh jadi filantropis. Bahkan dia seorang cikgu, dia seorang graphic designer, dia seorang streamer game, di a uh, uh, game streamer, game uh, game streamer eh. Dia seorang streamer lah. Dan dia seorang uh, peniaga. Dia seorang usahawan. Dia seorang mungkin tukang sapu sampah, dia seorang mungkin orang cleaner, cuci tandas je ataupun dia orang yang guard jaga depan universiti, polis bantuan dan sebagainya tu mereka adalah filantropis. Bila kita sebut tentang filantropis ni dia adalah memberi segala akil fikiran kita, memberi tenaga, memberi butir setiap percakapan kepada masyarakat untuk aa, untuk kelangsungan ataupun kelestarian survival masyarakat untuk masa akan datang Aa, jadi itu adalah filantropis. Filantropis ni dia mencakupi semua. Dia sangat-sangat luas. Kalau saya nak bincangkan tentang filantropis hari ini mungkin tak cukup masa. Tapi itu adalah cakap gambaran awal apa itu filantropis dan apa beza dengan sukarelawan. Alright? Jadi dalam buku, dalam topik-topik terakhir, Abang Suhail tu di sini dia banyak menceritakan tentang kita kena ada sifat kemanusiaan. Kita kena tahu bahawa aa, kita kena tahu bahawa setiap masyarakat ataupun setiap negara mempunyai budaya masing-masing. Jadi kita kita sentiasa rasa budaya kita adalah budaya yang paling hebat di dunia. Sedangkan ada lagi, sedangkan kita kena assimilate the budaya untuk kita untuk kita sama-sama naik, untuk kita bina dunia yang lebih hebat, bukan bina negara yang lebih hebat, untuk kita bina dunia yang lebih hebat. Ah, ha. Alright, sebab kita nak jadikan tempat, kita nak jadikan dunia ni aman. Kita nak satu hari nanti 10 tahun akan datang kita tengok berita, okey semua berita yang baik-baik je. Okay. berita orang beri sedekah, berita orang beri bantuan, orang agama lain membantu agama lain dengan cara yang harmoni, orang bangsa lain dengan bangsa lain boleh jadi harmoni. Kita nak tengok kat TV kita macam tu. Kita dah tak nak tengok dekat TV kita peperangan. Kita dah tak nak tengok dekat TV kita tekanan-tekanan tekanan-tekanan kuasa besar dunia kepada masyarakat. Jadi inilah benda yang sebenarnya yang ditekankan oleh Abang Suhail dalam bab-bab terakhir dalam buku dia dia kata dia rindu sangat untuk pulang ke Somaliland kalau ada ruang dan peluang dia akan kembali tapi dah empat tahun dan akhirnya dia kata dia nak datang balik pada tahun ini tapi sebenarnya bila ada covid dan sebagainya aa, terpaksa ditangguhkan lah ok, dia terpaksa ditangguhkan ok, lagi satu, saya saya lupa nak cerita tadi Ah, dekat dekat Somaliland Walaupun dia orang kata dia orang tak nak buat bank yang dijemput daripada luar tapi dekat Somaliland ada satu ada uh, dekat Somaliland dia orang suka minum Coca-Cola. <todicum> Coca-Cola ni menjadi air minuman ataupun air air, air air minuman harian. Ha macam tu kalau kita minum air masak kita perlukan air masak tapi dia orang ada sarapan pagi, aiko. Hmm. Makan tengah hari aiko. Makan malam aiko. Co. Jadi Coca-Cola ni telah menjadi satu satu oh satu entiti yang telah merasuki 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 dunia tau. Semua dunia maksudnya idola kan Coca-Cola ni. Ha, walaupun ada orang bash Coca-Cola macam pak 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 ni kan. Tapi sebenarnya Coca-Cola pun sampai je dekat dunia-dunia terpencil. Ha, kan? Jadi maksudnya Coca-Cola telah mendunia lah boleh kata macam tu lah. Jadi ayat orang Abang Suhail dia dia keluarkan satu perkataan dekat dalam buku dia ni Aa, dekat dalam buku dia ni dia sebut coca-colanism. <laughs> Maksudnya orang yang beradaptasi, orang yang menerima coca-cola sebagai minuman harian dalam kehidupan. Ah ha, macam itulah coca-colanism. Kita pun tak terlepas dari coca-cola kan. Saya pun sebenarnya dah lama tak minum coca-cola macam itulah. Jadi dia dia dari segi dari segi kesihatan coca-cola ni ialah dia ada dia ada kesan samping masuk kesan samping yang kita biasa tengok dekat promosi-promosi kesihatan dan sebagainya. Itu itu adalah satu bab yang lain. Tapi kita cuma nak ceritakan bahawa dekat Somaliland ni dia memang minum Coca-Cola. Ah ha, itu je. Dia ada kilang Coca-Cola walaupun dia tak terima bank daripada luar lah. Alright? Okay. Jadi untuk uh, beberapa kali terakhir eh. Untuk yang terakhir kiranya uh, Abang Suhail dia ada merakamkan lah beberapa gambar bersama-sama rakyat tempatan dekat Somaliland. Dan dia juga ada Uh, dia hari-hari terakhir dia sebelum dia nak balik dia ada bawa beg yang besar lah jadi masa dia nak lalu dekat terminal ni dia, uh, dekat terminal ni polis yang jaga, yang guard pengawal yang jaga dekat uh, checking biasa kita checking dekat airport tu dia tengok beg besar dia ingatkan bom jadi dia panggil Abang Suhan untuk ke tepi lah sebab dia ingat Abang Suhan bawa bom sebab beg besar dia tak pernah tengok lagi orang-orang Somali ataupun orang-orang yang berdekatan dekat orang tempatan yang bawa beg sebesar itu sebab orang pelancong tak ada datang pun ke negara orang sebab pelancong tak tahu pelancong tak tahu jadi orang sedangkan tempat-tempat dekat tempat orang banyak aja pusat-pusat pelancongan yang boleh kita datang untuk kita nikmati sendiri macam mana pengalaman dan sebagainya kan. Tapi dari segi keselamatan dia agak riski lah macam tu je. Tapi untuk kita buat kajian untuk kita tengok sendiri macam mana negara tu dari segi macam mana sistem kewangan sistem pentadbiran sistem pengurusan negara, sistem ekonomi, sistem pendidikan kita boleh datang dan buat kajian dan mungkin kita pun dapat menyumbang bakti kepada mereka bila sampai waktunya dan mungkin aa, mereka pun dapat menyumbang bakti kepada negara kita mungkin mereka datang bantu ni macam mana untuk yelah kita saling berkongsi maklumat lah itulah saya cakap dia adalah alternate ataupun immersion of the culture tu kita Uh, mencelupkan diri kita di dalam culture. Uh, kita bukan rendam terus eh kita celup. Uh, kita celup je. Untuk kita rasa macam mana erti ataupun sesuatu culture itu berjalan. Alright? Okey jadi saya rasa uh, itu saja. Okey, itu saja. Jadi apa-apa yang Jadi Muiz saja. okey. Jadi untuk yang terakhir sikit lagi, untuk yang terakhir sebenarnya uh, Abang Suhaila kata, dia kata setiap apa yang dia buat, setiap apa yang dia dah jelajah, dia dah tengok dunia sini macam mana, dia kata itu adalah satu pengalaman yang tidak dapat dijual beli dan dia kata kenapa tidak anak muda ni aa, pergi menjelajah ataupun pergi bermusafir untuk tengok sendiri negara-negara orang lain macam mana tengok tempat orang lain macam mana supaya ia membuka lebih membuka minda kita lebih besar Mungkin kita dah terlalu selesa duduk di Malaysia sehingga kita rasa kan aku tak aman duduk dekat Malaysia. Tapi kita bayangkan macam mana kalau kita pergi ke negara-negara orang lain yang sebenarnya susah. Bukanlah susah. Kalau pada pandangan kita susah tapi pandangan dia, dia dah senang dah dengan kehidupan dia. Macam mana dia orang boleh bersyukur dengan kehidupan begitu sedangkan kita yang dah dilimpahi dengan pelbagai nikmat, dengan pelbagai kemewahan, kita boleh solat buat ibadah secara aman, kita boleh beli makanan keluar walaupun mesin covid boleh pergi keluar makan dan sebagainya. Kita masih lagi boleh berbeli belah dekat Shopee, dekat Lazada, masih mempunyai kewangan walaupun kita kata ada sekelintir daripada kawan-kawan kita, sahabat-sahabat kita yang tak mampu pun untuk macam tu. Jadi apa tugas kita sebenarnya? Jadi tugas kita adalah untuk memberi impak dan kesinambungan kepada rakan-rakan kita yang memerlukan bantuan. Dan bila kita dah bina komuniti yang baik, insya-Allah kita akan ada pemimpin yang baik, kerajaan yang baik. Bila kita dah ada kerajaan yang baik, kita akan bina negara yang lebih baik. Insya-Allah. Bila kita mampu menjadikan negara kita baik, insya-Allah kita mampu membina dunia bersama-sama secara lebih baik. Insya-Allah kita harapkan kita nak tengok ataupun pandangan penulis sendiri dalam masa 30 tahun lagi Malaysia, uh, bukan Malaysia lah, dunia hidup aman tanpa prejudis. InsyaAllah. Right? Okay, itu sahaja daripada saya. Wallahualam. Saya serahkan kembali kepada Umi Salimah. Okay, terima kasih Haikal di atas uh, penerangan yang terperinci sehinggalah kita masuk kepada ha Sirah-sirah Nabi, kita masuk kepada zaman-zaman silam. Tapi saya tertarik dengan satu ayat di dalam buku tersebut di mana kehebatan tentera Malaysia yang diselindungkan dunia sewaktu berlakunya kejadian Black Hawk Down. Kenapa kehebatan tentera Malaysia tersebut disembunyikan? Mungkin selepas Haikal menjawab soalan-soalan yang saya berikan ini, kita boleh tengok di ruangan komen, uh, di Facebook Live, ada juga yang bertanyakan soalan okay. dekat saudara Haikal. Ah serahkan boleh okay, jawab boleh, dulu boleh. soalan okay. yang ni. Jadi yang dalam saya... buku ni ah uh, soalan uh, dia ada antara benda yang dihighlightkan adalah kenapa uh, kehebatan tentera Malaysia ni diselindungkan dunia sewaktu berlakunya kejadian Black Hawk ni. Jadi sebenarnya bila kita kata tentang selindungkan ni dia berkaitan dengan orang cakap geopolitik negara ataupun siapa kuasa besar dunia sebenarnya. Uh, jadi gambaran-gambaran ni sebenarnya adalah Aa, kita kena akui bahawa negara kita tidak, aa, negara kita masih terpencil nak dikena, bandingkan negara-negara besar seperti China, aa, Amerika Syarikat, aa, Kesatuan Eropah, UK ataupun kita boleh katakan Iran, kuasa-kuasa besar dunia, kuasa-kuasa yang mempunyai nuklear di dunia ni, sekarang dunia adalah siapa yang mempunyai nuklear adalah kuasa aa, dikira negara yang hebat Walaupun kita cakap negara India adalah negara yang kita nampak macam kotor dan sebagainya kan tapi dia tetap boleh dikatakan negara yang hebat sebab dia ada sistem nuklear yang digunakan. Jadi negara-negara ni adalah negara ne bila bila kita sebut tentang sejarah, ha, bila kita sebut tentang sejarah, sejarah akan didominasi oleh orang yang menang. Jadi sesiapa yang berkuasa dekat dunia, dia mampu untuk memut dia mampu untuk putar balik sejarah. Dia mampu untuk Maksudnya dominasi sejarah. Kalau kita nak cerita pasal sejarah, eh minta maaf. Kalau kita nak cerita pasal sejarah ni dia terlalu banyak. Jadi kalau kita cerita pasal sejarah Tanah Melayu sekalipun, kenapa banyak lagi sejarah Tanah Melayu kehebatan orang Melayu pada zaman dulu diselindungkan, tidak dia ceritakan kenapa? Sebabnya sejarah-sejarah tu telah dimanipulasi oleh penjajah. Siapa yang menang di negara kita? Yang telah menjajah negara kita, orang British dan sebagainya telah mem telah memanipulasi sedikit sejarah kita sehingga kita merasakan kita ni tak ada apa-apa. Jadi begitulah Uh, orang cakap rentak dunia cuba untuk mengawal kekuatan atau untuk mengekalkan kekuasaan dia ah uh, anda katalah kalau dia menunjukkan sesuatu benda yang maksudnya uh, dia menunjukkan yang dia dia memang kalah dan sebagainya dan dia dan dia selamatkan oleh negara-negara kecil tidak akan sesebuah uh, negara besar ni merasakan uh, merasa tercabar merasa tercalar dan sebagainya jadi benda-benda ni disorokkan ah uh, men disorok. contohlah kalau kita sebut kalau kita sebut Abang Long Kawasan lah. Alright. Abang Long Kawasan. Dia memang hebat lah. Yalah kalau tak, tak jadi Abang Long Kawasan ni ya? lah. Ha. boleh jadi Abang Long Kawasan handle, boleh fighting pun power dan sebagainya. Tapi kalau dia diselamatkan oleh seorang miskin, gelandang yang tepi jalan, yang tak ada apa-apa, yang baju koyak-koyak tapi yang diselamatkan oleh orang miskin, dia takkan, dia takkan dedahkan yang dia diselamatkan oleh orang miskin. Okay? Ha. Dia akan didedah, dia akan dedahkan dia mungkin diselamatkan oleh orang dan siapa pun orang tu kita tak tahu tapi diselamatkan alright sebab apa sebab itu melibatkan orang cakap pernah orang cakap melibatkan credibility sesebuah negara kuasa besar jadi kalau kita nak cerita Amerika adalah sebuah negara yang memang sebuah negara yang kira boleh dikatakan kuasa besar walaupun sekarang ni kalau kita nak sebut kuasa besar siapa kuasa besar adalah China alright dari segi ekonomi tapi Amerika masih lagi berada di antara top 5 lah negara-negara besar jadi kita boleh ceritakan juga mereka mengawal setiap apa yang berada yang maksudnya yang mereka menjadi seolah-olah polis dunia ataupun boleh katakan apa saja yang berlaku kat dunia ni mereka akan corakkan. Jadi begitulah suasana geopolitik dunia, sesiapa yang berkuasa di dunia maka dia boleh mengawal segalanya. Dia boleh selindungkan segalanya untuk menutup kelemahan mereka untuk menunjukkan kehebatan diri mereka. Jadi begitulah sebenarnya. Dan sebab tu saya cakap sejarah adalah hak orang yang menang. Siapa yang menang dia dapat dominate di sejarah. Ha, orang yang kalah dia tak akan dapat ceritakan sejarah dia. Ah ha, macam tu. Ha, jadi dia mungkin dapat ceritakan tapi sejarah dia mungkin tak didengari. Ha, jadi jadi oh, sejarah ni adalah hak orang yang menang. Begitulah. Allah alam. Okey, terima kasih Haikal atas jawapan yang Tidak. telah diberikan sebentar tadi. Melihat di ruangan komen Haikal, ramai yang support uh, live kita pada hari ini sehingga hampir menjadi trending. Eh tidaklah. Okey Aikal. Saya tengok kat sini uh, daripada Nurin Akilah Huda sendiri uh, dia ada chat okay. dia ada tanya dekat Aikal ah adakah buku okay. ini ada kesinambungan yang seterusnya? Okey. untuk buku ini uh, uh, kalau uh, daripada penulis insya-Allah dia kata dia akan menulis sepatutnya tahun lepas tapi uh, tidak berkesempatan sebabnya Abang Suhail difokus untuk menulis buku tentang Laksamana Cheng Ho ataupun Laksamana Zheng He. Sekarang ni Abang Suhail difokus kepada sejarah-sejarah sejarah-sejarah kedatangan Islam di China dan tokoh-tokoh Islam di China yang boleh diangkat. Uh, itu fokus Abang Suhail sekarang lah. Uh, jadi dia memang untuk travel log berkaitan dengan travel log ataupun kemanusiaan ni ditinggalkan sebentar. Bukan tinggalkan lah, dia rehat sebentar uh, untuk fokus kepada sejarah-sejarah uh, Islam, uh, kedatangan Islam di China. Uh, begitu. InsyaAllah akan ada kan. Kalau ada, dia akan maklumkan lah. InsyaAllah kita kongsikan sama-sama lah. Okay, insyaAllah Nurin Akilah akan diadakan kesinambungan buku ini. Mungkin Nurin, Nurin Akilah sendiri tertarik dengan cara uh, Haikal bercakap, memberi hujah, memberi indikator-indikator yang hebat tentang buku uh, Somaliland, bukan Somalia, tentang penerangan, tentang aa, apa itu perbezaan Somaliland dan Somalia. Kita sendiri baru saja tahu, mungkin kami tidak pernah pergi ke tempat tersebut tapi ini adalah pengalaman baru di mana Haikal membawa kami masuk ke dalam dunia tersebut. Ha begitu Haikal. Okey kita tengok kepada soalan seterusnya daripada Muhammad Amin Hamidi. Berapa sebenarnya muka surat buku ini tuan? Haikal lah tu. Masya-Allah. Okey terima kasih Amin atas soalan. Amin ni antara sahabat saya juga. Uh, antara sahabat saya juga okey jadi buku ni kalau secara kasar yang menceritakan tentang aa uh, mengikut topik yang saya ceritakan daripada satu hingga tiga puluh empat tadi kita ada lebih kurang dua ratus lima puluh surat tapi dalam buku ni dia tak adalah tulisan banyak-banyak pun aa uh, kebanyakannya bergambar dan interaktif dan sebenarnya buku, Somali, buku Menumpang Teduh Pohon Akasia ni adalah buku travelog interaktif yang pertama di Malaysia sebenarnya sebabnya setiap ada, ada beberapa page disediakan barcode ataupun scan QR code jadi kita boleh scan QR code tu dan dia akan bawa kita ke laman YouTube untuk tengok video sendiri macam mana kawasan tu sebenarnya Uh, sebab bila kita baca mungkin kita tak dapat gambar kan dan orang mungkin ada orang yang dia adalah kekuatan dia adalah pada visual jadi dia kena tengok uh, dia kena tengok video kena tengok gambar jadi abang Suhail dia ada letakkan uh, QR code dalam buku dia dan kita boleh scan buku eh, scan QR code tu untuk kita uh, dan uh, QR code tu akan bawakan kita kepada video yang nak ditunjukkan tentang suasana tempat tu tentang apa yang dia ceritakan mengikut konten-konten abang Suhail ceritakanlah dalam buku dia Ah, uh, InsyaAllah. Uh, ni bukannya buku main-main lah. -main, ha? Buku ni jarang sekali. Kita tengok ada buku QR code. Selalunya kita ki, uh, nak scan QR code tu untuk Mas Sejahtera. Uh, nak masuk kelas <tulah> attendant. <tulah> uh, scan yang tu je. Uh, Laikkan. ni adalah buku yang sangat ah uh, kreatif. Cara pembinaan buku tersebut, proses dia dan unik. Di mana ada QR code untuk membawa kita ke laman YouTube untuk kita tahu sendiri. Uh, bagaimana perjalanan dan pergerakan uh, di negara tersebut? Okey, mungkin uh, ini merupakan soalan terakhir bagi dari saya sendiri. Ah uh, tengok ni ramai gila support Ah uh, Haikal, ah uh, dekat ruangan komen. Okey, Haikal mungkin boleh Haikal berikan sedikit kata-kata uh, memandangkan kita sekarang di dalam uh, tempoh pandemik COVID-19. Uh, bagaimana kita nak menguruskan masa kita tadi? Haikal ada petik. Uh, satu benda di mana Malaysia sekarang ni ada tekanan sedikit tekanan kewangan tekanan pembelajaran student bagi student sendiri. Mungkin Haikal uh, boleh berikan sedikit tips ataupun side positif untuk kami sebagai student boleh meningkatkan lagi prestasi kami walaupun dalam pandemik COVID-19. Silakan. Alright. Baik baik. Uh, pada saya hu, soalan soalan moderator ni bersemangat. Saya tengok saya pun risau nak risau saya tengok moderator. <laughs> saya pun nak risau. Saya pun rasa macam aku tak cukup semangat ni. <laughs> tak apa tak apa. Benda yang menarik, mana benda yang menarik kita boleh kongsikanlah Insyaallah. Alright. Kalau nak dikatakan apa macam mana pengurusan dan sebagainya, saya rasa rata-rata daripada sahabat-sahabat saya yang menonton pada hari ini saya nampak ada nama Nurin Akila, Aisyah Humaira, uh, Amin, Izzah Izwa, jadi sahabat-sahabat, sebenarnya untuk kita menguruskan masa ni adalah dia bergantung kepada disiplin diri kita. Lagi-lagi okay? di musim pandemik COVID-19 ni aa, kita tak tahu apa cabaran yang kita hadapi. Kita tak kisah pada cabaran luar yang memang kita dah tahu dan sebagainya cuma kita risau pada cabaran dalaman iaitu emosi kita. Aa, sebab kebanyakan aa, cabaran yang dilalui oleh mahasiswa ataupun anak-anak muda bukan saja anak-anak muda sebenarnya tekanan ini dia dulu ya. maksudnya seluruh rakyat, seluruh dunia merasai benda ni adalah tekanan jiwa ataupun depression dan sebagainya. Jadi tekanan mental ni uh, adalah benda-benda yang kita benda yang kita patut patut isau dan sebenarnya mungkin mereka tak ada tempat untuk menyalurkan emosi mereka, tak ada tempat untuk berkongsi, tak ada tempat untuk mereka buka ruang mereka untuk express diri mereka. Jadi ini jugalah mungkin menjadi sebab-sebab utama uh, kiranya boleh katakan kesan-kesan ataupun kesan-kesan uh, yang dibawakan oleh maksudnya dibawa oleh pandemik ini sendirilah uh, jadi untuk menguruskan masa saya petik satu bukan petiklah saya suka mendengar ada satu kata-kata uh, daripada seorang yang saya kata tokoh ni satu kata-kata tokoh ni adalah dikata daripada Dr. Daud Bakar kalau pernah dengar Dr. Daud Bakar ni dia adalah seorang dia adalah seorang yang mahir dalam Islamic Social Finance. Jadi boleh search siapa Dr. Daud Bakar ni. Jadi Dr. Daud Bakar ni dia selalu cakap kita ni sebenarnya kita tak ada 24 jam. Kita ada masa 25 jam dan kita malah ada lebih masa lagi 30 jam sehari. Saya pun tanya, kenapa kita ada 30 jam sehari? Wow, banyak gila kan? 30 jam sehari kot. Jadi kita yang ada masa 24 jam ni pun kadang-kadang banyak benda kita tak buat. Kadang-kadang satu benda je kita buat. Ha, kalau tanya kalau tanya Umi lah. Umi buat berapa benda dalam masa 24 jam? kadang-kadang kita buat assignment ni risau apa assignment kenapa tak siap, siap assignment aku ni pada 24 jam sehari ha, kan kadang-kadang kita rasa ui kelas ni banyak gila masa so, pada kelas tu sejam je kita ada lagi lebih kurang 23 jam tapi apa yang dikatakan dekat oleh Dr. Dawabaka ni benda yang sangat menarik dia kata time is essence ha, jadi kita tak boleh nak membiarkan masa ni bermain-main di sekitar kita kita kena grab dia masa sebab masa ni kalau kita tengok seolah-olah dia adalah essence benda, benda, yang orang cakap benda yang sangat berharga benda yang kadang-kadang kita tak dapat capai tapi kita kena capai kita seolah-olah seolah depan mata kita kita tengok ada pari-pari cantiknya pari-pari ha, kan jadi aku nak grab sampai kita tepuk-tepuk nak tangkap kan jadi macam itulah kita nak tangkap masa seolah-olah masa tu sangat berharga yang dikatakan oleh Dato' Obaka lah jadi apa yang dikatakan oleh beliau lagi dia kata uh, kehidupan muda kita kita tak boleh fokus kepada satu benda sahaja kita kena buat banyak benda supaya impi, supaya bila kita capai bila kita capai suatu benda kita akan capai banyak benda. Kita biasa dengar kita kena fokus satu benda aja kan? Kan, Umi biasa mesti dengar, Umi Umi biasa sering ataupun mahasiswa yang sedang menonton sekarang ataupun rakan-rakan sedang menonton mesti biasa dengar, "Eh, kau fokus satu benda aja. Kita nak berjaya ni fokus satu benda aja." Jadi saya teruja dengan Datuk Bakar dia kata kita kena kejar apa saja impian kita, kita kena kejar apa kita nak jadi. Buat macam-macam, tapi uh, insya-Allah dalam macam-macam tu mungkin kita akan dapat banyak Uh, achievement uh, dalam, dalam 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 beberapa waktu lah sebab kalau kita fokus satu benda then satu benda je lah kita dapat kalau kita fokus banyak, per, bukan kita fokus banyak perkara, kalau kita buat banyak perkara then insyaAllah kita akan dapat benda tu walaupun kita kita buat benda tu sepuluh benda mungkin kita akan dapat lima daripada sepuluh tapi ia lebih better daripada kita dapat satu sahaja ha, uh, macam tu jadi apa yang dikatakan adalah benda yang saya rasa uh, lima dan uh, saya rasa untuk sebelum saya, kita habiskan sesi ni saya nak tinggalkan lima pesanan lah Cik, lima, tak ada lah lima pesanan, tinggalkan beberapa benda yang pertama sebagai seorang mahasiswa pun sebagai seorang anak muda kita kena bina diri kita, bina diri kita dengan skill-skill yang sekarang ni adalah skill-skill kemahiran IR 4.0 kita kena bina kemahiran kita dengan teknik-teknik analytic thinking, strategic thinking, kita kena bina media media content kreatif dan sebagainya sebab kita dalam masa 10 tahun lagi percaya atau tidak kita akan masuk ke dalam era digital semua akan berlaku online macam kita buat sekarang semua akan ada online berjual beli online, eh, seminar online, exhibition online pesta buku online, semua ke online dah jadi kita just tekan masuk tu bayangkan 20 tahun akan datang kita akan masuk ke dalam exhibition melalui laptop kita seolah-olah macam kita main Among Us macam mana kita main Among Us? macam mana kita main, mana kita main Pokemon? game Pokemon. Kita masuk, then kita boleh tekan kat barang-barang tu, dia akan timbul harga. Then kata nak beli ke tidak, kita boleh berborak orang tu dalam dunia maya. Kalau siapa pernah tengok cerita, cerita, Ready Player One, yang dia pakai VR dan sebagainya tu, dia masuk ke dalam dunia, dia boleh ada duit pula dalam dunia maya dia, dan so, dunia kita dalam masa 30 tahun, kita akan ke arah itu. Percaya atau tidak, itulah dunia kita. Alright, jadi kita kena bersedia sebagai seorang mahasiswa dan selain daripada IR 4.0, bersedia juga untuk mengadaptasi diri kita dengan SDG 2030 Sustainable Development Goal jadi orang cakap hala tuju pembangunan lestari kita kena target, ada 17 SDG jadi ke 17, 17 SDG ni kita kena tahu apa benda dan kita kena tahu apa yang kita perlu buat dan boleh sumbangkan untuk capai uh, menjelang 2030 itu yang pertama, yang kedua banyak-banyak akan -banyak baca buku Ha. Dalam keadaan yang kita rasa tertekan, dalam banyak-banyak kita rasakan aku tak boleh nak pergi ke mana-mana, buku adalah satu tingkap ataupun satu jendela untuk kita lompat keluar ke dunia yang lain. Saya selalu cakap benda tu. Buku adalah satu tingkap ataupun jendela untuk kita keluar ke, atau untuk melihat dunia yang lain. Jangan baca buku berat-berat. Jangan baca buku kos masing-masing. Buku subjek masing-masing. Saya pun tak baca kalau macam tu. Kan? Ha, kita faham je buku siapa je nak baca buku teks baca buku rujukan kan ha, tapi maksudnya saya nak saya nak galakkan saya nak highlight kan adalah baca membaca bini diri kita dengan membaca itu yang kedua yang ketiga mendengar daripada orang yang lebih tahu kita kena sentiasa mendengar daripada orang yang lebih tahu daripada kita jangan mendengar daripada orang yang kurang, bukan maksud tak boleh mendengar kita kena mendengar daripada semua orang tetapi adalah lebih baik adalah kita dengar daripada orang yang lebih tahu. Okey tu yang ketiga. Yang keempat adalah kita kena selalu minta nasihat orang yang lebih orang yang lebih lebih tua daripada kita, orang yang lebih kita hormati dan sebagainya. Walaupun tapi uh, hormati bila saya sebut hormati ni dia tak kisah muda atau tua. Mungkin ada orang muda yang kita hormat dan kita minta nasihat daripada dia. Alright. Dia bukan dia tidak bergantung kepada umur tetapi bergantung kepada kredibiliti diri untuk kita minta nasihat. Jadi kita minta nasihat, rajin-rajin kita minta nasihat, jangan ego. Ha, jangan ego, jangan rasa diri kita hebat, minta nasihat. Saya sendiri pun minta nasihat Ah, ha, daripada orang yang kadang, kadang lebih muda daripada saya. Sebab kita rasa daripada setiap orang kita boleh belajar. Kita boleh belajar daripada setiap orang. Saya boleh belajar daripada Umi Salimah hari ini. Banyak benda yang saya boleh belajar. Ha, cara dia bercakap, saya rasa Umi Salimah ada potensi yang baik insyaAllah. Okay? Ah, ha, jadi untuk untuk benda-benda yang macam tu, kita nampak tengok kita belajar daripada orang. Dan yang kelima, Aa, dan yang kelima adalah berpegang teguhlah kepada agama. Aa, sebab selepas kita capai sebuah benda dalam hidup kita, jadi apa selepas itu? Contoh kalau Salima dah capai, apa yang Salima nak capai? Okay? Jadi apakah target Salima selepas itu? Dah kaya, dah ada kerja, dah ada suami, dah ada rumah besar, dah jadi jutawan dunia. Jadi apa target Salima? Kita kena kembali kepada agama kita. Jadi itulah ada benda-benda yang, benda -benda yang paling penting sekali adalah spiritual. Agama kita, sebab agama kita itulah yang akan membimbing kita, yang akan membawa kita kembali ke jalan yang sepatutnya kita ikut. Aa, kembali kepada agama banyak-banyakkan, maksudnya muhasabah diri kita, jangan tinggal solat, mengaji dan sebagainya. Kalau ada agama bukan non-Muslim kat sini, buatlah ibadah mengikut ritual agama masing-masing. Jangan tinggal agama, jangan tinggal agama, jangan tinggal Tuhan. Sebab Tuhan sentiasa membantu kita, insya Allah. Okey, itu saja. Wallahu a'lam. Okay, terima kasih Haikal. Oh, saya mendapat pujian daripada Haikal sebentar tadi. Amin. Semoga doa yang Haikal uh, doakan kepada saya tadi akan diberkati Allah Subhanahu Wa Taala. Okay, betul Haikal yang cakap, apa yang Haikal cakap sebentar tadi di mana uh, adanya uh, masa 24 jam. Bagaimana kita menghandle masa? Kita ada goal dan matlamat. Haikal sendiri cakap tadi pengalaman kita mungkin tidak sama dan masalah kita mungkin tidak sama tapi kita menuju kepada matlamat yang sama Haikal. Okey itu sahaja daripada kami. Ah terima kasih diucapkan kepada saudara Haikal Zulkifli kerana sudi berkongsi uh, ilmu, memberi uh, te perincian tentang buku yang kita kupas sebentar tadi di mana tajuk buku tersebut adalah menumpang teduh. Terima kasih juga untuk. Terima kasih saudara Haikal. Terima kasih, terima kasih banyak atas kesudian saudara ha, tadi. Terima, terima kasih. Ah, Sama-sama. Insya-Allah. Okey semoga kita berjumpa insya-Allah kendian hari insya-Allah. Okey itu sahaja daripada kami Aa, untuk program bersama panel Haikal Zulkifli. Mungkin program beda buku bersama panel ini adalah program 1.0 dan akan ada lagi 2.0 uh, buat kali yang akan datang insyaallah. Tapi kita tak tahu bila. Tapi terima kasih diucapkan kepada semua yang sudi a uh, me, um, men uh, spend masa untuk kita uh, dalam live untuk di Facebook, di YouTube dan sebagainya. Dan terima kasih di mana yang support Secretary uh, Station Aktiviti dan Pembangunan Pelajar daripada awal program bedah buku ini dilangsungkan sehingga ke hari terakhir ini. Terima kasih kepada semua. Itu sahaja daripada saya dan Haikal Zulkifli. Sekian wabila taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua.